Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Ni hari ni ni Nek Yah nak buat kuih guting. Kuih guting lemak manis. Biasa tu kalau buat kuih guting tu rebuh-rebuh kan. Rebuh-rebuh macam cinta mani. Apa ni? Cinta putih segala macam lah. Ada rebuh-rebuh tu. Budak kering apa segala tu. Ni hari ni Nek Yah nak buat lemak manis. Jadi khas untuk budak-budak lah. Kadang-kadang awak berpoh-poh ni budak-budak tak suka. Kita orang tua sedap awak berpoh kan. Okey, sebelum tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, ni bahan dia deh. Sikit sangat bahan dia. Okey. Tepung gandum. Tepung gandum. Majerin, majerin sikit. Gula. Gula-gula halus eh. Pakai gula halus. Garam. Tu, busatang sikit. Lepas tu Nek Yah guna juga bawang goreng sikit. Tapi kalau tak mau pakai bawang goreng pun tak apa. Tapi Nek Yah guna juga bawang goreng sikit. Okay. Ni gandum. Kita bubuh lah agak-agak macam dua cawang lah. Kita kira. Gandum dua cawang. Salah. Kita panah majerin dulu. Kita ambil majerin sesudu. Cari sama dia. Okey, sabar-sabar. Majikan kita pun dah cair dah ni. Majikan cair ni kita bubuh dalam ni. Dalam tepung ni. Kita pucah. Kita bubuh je serba-serbi dalam ni lalu. Kita bergula. Dah guna dua sudu dah gula. Kita pulang lah nak banyak-banyak mana. Buka garam sikit. Nak yang bubuh bawang goreng sikit dah. Tu Nek Yah bubuh satang. Satang ni kita bubuh sikit-sikit lah dulu. Tengok kalau kita rasa tak panas dah boleh kita tu lah. Buat dengan tangan lah.
tu kita uli sampai dia jadi duh dah. Okey, sahabat-sahabat. Kita uli sampai jadi gini. Sampai jadi duh gini, kita biarkan dia sekejap. Dalam setengah jam. Kita tutup. Okey, sahabat-sahabat ni ha. Duh kita ni kita ambil wak-wak kecil-kecil gini. Tuk lepeh gini. Lepas tu kita guting. Bismillahirrahmanirrahim. Gutinglah lah awak guting besar mana pun. Tapi janji sama besar. Kalau tak sama besar, nanti dia ada hok gani, ada hok ha, gitu. Dia sama besar lah. Senang je buat kuih ni. Ha. Tapi budak-budak suka sebab dia rasa manis kan. Rasa manis, rasa lemak. Kalau nampak tebal tu, kita kenyek dengan jari tu sikit ha. Jadi gini. Dan kita akan buat sampai habis lah. Okey, sahabat-sahabat. Sekarang kita goreng. Ha, ni jadi. Kita goreng. Tebu minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu minyak panas kita goreng. Okey, sahabat-sahabat. Nampak panas lah tu minyak kita tu. Sekarang kita goreng ni. Kita goreng sampai dia kuning lah, sampai dia garing. Okey, sahabat-sahabat. Sekarang nampak dah garing dah ni ha. Kecil sikit api dia. Kita jangan kacau semua takut dia acu. Biar dia daging dia kerah tu baru kita kacau. Oh, kita kacau. Biar dia kena minyak dia. Biar dia rata kena minyak lah. Oh, gini sahabat-sahabat. Okey, sahabat-sahabat ni oh, siap dah. Kuih guting lemak manis kita. Ha. Ni budak-budak suka ni. Okeylah sahabat-sahabat. Nek Yah mohon maaflah segala kekurangan sana sini. Nek Yah mohon maaf sebesar-besarnya. Dan terima kasihlah support Nek Yah. Nek Yah doakan anda semua semoga berada dalam rahmat Allah sentiasa, dipermudahkan segala urusan. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okey sahabat-sahabat. Kita jumpa di lain video deh. Bismillah, Allahu Akbar. Bye-bye.